setakat ini 73 pegawai kesihatan KKM dikesan positif COVID-19. Datuk Dr. Nur Hisham berkata punca jangkitan bukan disebabkan pengendalian kes positif COVID-19 di fasiliti kesihatan kementerian. Daripada jumlah tersebut, didapati punca jangkitan bagi 47 kes iaitu 64.4% adalah berkaitan dengan majlis perkahwinan yang juga dihadiri oleh mereka yang menghadiri perhimpunan tabligh. Lain-lain punca adalah seperti sejarah melawat ke luar negara dan dari kontak keluarga yang positif COVID-19. Untuk makluman, dalam penjagaan keselamatan anggota barisan hadapan, seramai 1,895 anggota kesihatan Kementerian Kesihatan yang menguruskan pesakit COVID-19 di fasilitis Kementerian Kesihatan Malaysia telah menjalani ujian pengesahan, di mana 1,187 orang adalah negatif, manakala 708 lagi masih menunggu keputusan, dan setakat ini tiada yang dikesan positif COVID-19.